Menteri Besar Selangor Datuk Seri Azmin Ali akan menghadap Sultan Sharafuddin Idris Shah terlebih dahulu sebelum membuat keputusan untuk melepaskan jawatan. Beliau menjelaskan ia akan dilakukan dalam tempoh terdekat. Dalam pertemuan itu nanti, Datuk Seri Azmin juga akan memaklumkan tugas baru beliau sebagai Menteri Hal Ehwal Ekonomi di peringkat persekutuan. Akan memaklumkan perkembangan baru ini kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku kerana ia melibatkan jawatan Menteri Besar, dan proses ini mestilah berjalan dengan baik dan teratur dan tertib kerana mandat yang diberikan oleh rakyat Selangor itu terlalu besar. Jadi kita nak kekalkan stability dan kekuatan Kerajaan Negeri Selangor yang ada pada hari ini. Beliau memberitahu media selepas mengadakan pertemuan bersama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Yayasan Kepimpinan Perdana Putrajaya. Pertemuan bagi memberi penjelasan berkaitan tugas yang bakal dipikul Datuk Seri Azmin di kementerian berkenaan. Beliau mengakui cabaran berat bakal dihadapi memandangkan ia merupakan kementerian yang baru diwujudkan.